turun bersama JK. Sebenarnya turun bersama JK kacang. Kamu kacang. Stop. Ha. Eh kacang. Buat apa je? Saya sambil jalan-jalan je ni. Jalan. Macam mana? Makan tak nak makan? Baru lepas makan je. Baru balik dari kedai je. Makan apa? Makan apa? Makan biasa-biasa je. Anda buat apa biasa-biasa? Makan naya air ekor ke? Ekor kola? Ha. Baru lepas je. Minum. Aman Jeki. Baik dengan poh aku. Awak dalam kacang ni, kacang buat ni cerita buat nak berlaku, tak cerita nak berlaku. Itulah. Sekarang ni pun macam ni lah. Orang pun tak berapa nak ada. Macam mana? Bulan satu je. Macam mana? Macam mana? Satu lah. Ni yang buat main. Nombor kuning, nombor merah. Kuning? Kuning apa kuning? Passion? Passion. Passion buat passion macam mana? Macam tu lah. Alah, passion buat apa? Okay. Kita temu kacang. Jumpa dia, bye-bye.